Dalam Akta 342 iaitu dalam Seksyen 15-1, kuasa telah diberikan kepada Ketua Pengarah Kesihatan untuk kita menilai, iaitu kalau ada permohonan untuk kes-kes tertentu, iaitu contohnya ada kematian ataupun ada nak melawat kes-kes ataupun ahli keluarga yang sakit di hospital, jadi boleh mohon kepada Ketua Pengarah dan Ketua Pengarah akan jalankan penilaian risiko ke atas kes-kes tersebut dan juga akan mensyarahkan tindakan-tindakan yang harus dijalankan. Dan kalau boleh, kita akan memberikan syarat-syarat yang tertentu dan ditemani oleh petugas kesihatan untuk melawat ataupun melaksanakan tugas tersebut. Contohnya di PRN Sabah pun kita membenarkan kes-kes PUS dibenarkan untuk ke pusat mengundi untuk mengundi dengan memakai pakaian PPE dan sebagainya. Jadi perkara ini bukan perkara yang baru, telah pun kita laksanakan pada hari pertama lagi, iaitu membenarkan PUS yang memohon untuk diberikan time off ataupun masa untuk melawat ataupun menjalankan sesuatu tugas.